akidah yang menyatukan kita bukan akidah untuk kita saling bergaduh akidah bukan untuk memecahkan sesama kita adapun antara iman dan kufur memang kena pecah adapun antara iman dan tagut ini memang kena pecah kan nah, tetapi sesama para ulama sesama kita bukan okey jadi apabila menyebut ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun jin dan syaitan eh, manusia dan jin dicipta tidaklah dicipta melainkan untuk sembah Allah maknanya mereka pun kena taklif. Taklif maknanya dipertanggungjawabkan hukum-hakam agama. Ada dalamnya uh, wajib, haram, sunat. Habis ustaz dah jin macam mana? Ada jin yang tay sembahyang? Ada. Jin yang mencuri, jin yang cakap bohong, jin yang pergi naik kelab. Jin karaoke, bayang-bayang. Agak-agak kalau jin karaoke best tak dia nyanyi? Tak tahu. Ada yang ahli-ahli maksiat, mereka kena juga dah roboh. Kan? Ha. Jin hutang duit jin tak bayar. Kan? Allahu akbar. Jin-jin, mana siapa ramai jadi kawan dia. So, perkara ini menjadi asas. Walim dalam satu ayat lagi dalam surah Ar-Rahman. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ Maka, nikmat mana satukah di antara nikmat-nikmat Tuhan kamu yang kamu hendak dustakan? Ada berbagai jenis pohon-pohon dalam dan buah-buahan. Di mana dalil? Di mana dalil bila kita baca surah Ar-Rahman, kita jumpa banyak ayat-ayat uh, فبأي آلاء ربكما تكذبان Ah, kat mana dalil nak kata bahawa jin pun ditaklifkan hukum hakam agama jumpa tukazziban dalam grammar arab itu fa'il apa tu fa'il madhi ke fa'il mudhari' mudhari' fa'il mudhari' dah penonton yang sekalian dalam bahasa Arab, uh, fa'il ataupun verb, dia ada beberapa jenis. Antaranya fa'il madhi. Fa'il madhi ni past tense. Fa'il mudarek. Fa'il mudarek ni present tense. Kan? Okey. Tukadziban <tukaziban> dalam ayat ni. Fa'bi ayyi ala irabbikuma tukadziban. Fa'il mudarek ini present tense ini. Dia dalam bahasa Arab, dalam satu word itu, dalam satu perkataan itu, dia dah ada dhamir Tukazibani Ya'ni Antuma tukazibani Dua orang Siapa dua Manusia, Manusia dan jin Yes Manusia dan jin. jin. Sebab itulah dia ambil dalih ayat ni Fabi ayyi ala irabbikuma hmm. tukazziban Di antara nikmat Tuhan yang manakah kau orang berdua ni Kamu berdua ni nak bohongi, nak dustakan Siapa berdua tu? Manusia, Manusia jin. dan jin Tukazziban Dua itu Maknanya mereka dipikulkan tanggungjawab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan ada jin-jin yang beriman, jin yang pergi mendengar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membaca beberapa ayat Quran, kemudian jin balik memang kita bincang dah dulu dalam bab beriman pada malaikat, kemudian ada sambungan dia tentang beriman kepada kewujudan jin. Ah ha, maknanya bila mereka di, uh, memikul taklif-taklif ini, ini bermakna mereka juga akan ditanya di dalam kubur nanti. Mereka juga akan ada azab-azab di hari akhirat kelak. Hmm, jelas. Hmm. Jelas. Jelas. Ada soalan? Hmm, ustaz. Hmm, jadinya jin yang disoal tu soal samanya sama macam manusia juga akan ditanya. Samalah. Ah, ha, akan ditanya. Soalan yang samalah. Ya. Sebab apa? Sebab mereka walaupun mereka berada di alam jin, dulu kita bincang dah. Ada di kalangan mereka yang bekerja gawas, ada di kalangan mereka kawin. yang mahir, eh? Kahwin. Ha, kahwin, jim ha, kahwin, ji yang menyelam, bana, ji yang bina bangunan. Ha. Ada. Mereka ada Awak panggil apa? Career ke apa? Ha, ha, ada career. Hmm. Tapi tak tahulah nak pergi minta kerja kena bagi resume macam mana format dia. Dia <laughs> email ke macam mana? bagi IC je. Bagi IC je. IC Jin <laughs> Yang pastinya mereka ada alam mereka sendiri dan ayat-ayat ini menjadi dalil kepada para ulama menyatakan bahawa mereka dipertanggungjawabkan ayat tersebut khalaqtu jinna wal insa dan ayat ini sebut dhamir untuk dua orang maka ini menunjukkan bahawa mereka juga akan diberi nikmat sebagaimana manusia dapat dan mereka juga akan diberi azab sebagaimana yang terkena kepada manusia-manusia yang ingkar. Itulah keimanan kita, itulah keyakinan kita dalam perkara ini sebagai perbahasan para ulama teruskan bersama-sama kami di madrasah akidah ini kita syukuri nikmat iman yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Habib, Mawla ya salli wa sallim daiman abada Alhamdulillah kita sambung perbincangan kita di Madrasah Akidah ini berkenaan dengan keimanan kita kepada hari akhirat. Sebelum saya lupa, kita persilakan kepada para penonton di luar sana untuk kita terus bersilaturahim. Dipersilakan ke Facebook kami di www.facebook.com/madrasah Al-Hijrah, kita bersilaturahim Kalau ada komen, kalau ada persoalan Kadang-kadang ada juga pandangan-pandangan yang agak mengarut Yang, yelah kita bukan nak gunakan ruang ini untuk mengaibkan sesiapa Untuk memburukkan Tetapi, untuk kita bersilaturahim sebenarnya Nak komen, nak bagi pandangan, silakan Tetapi, kita juga ada akhlak kita juga ada bahasa-bahasa yang sesuai bahasa silaturahim bukan ambil kesempatan untuk menghina mengutuk dan sebagainya kita nak kuat akidah kan orang kuat akidah ni akhlak dia baik kan ya? kalau akhlak tak baik tu akidah dia masalah lah tu kan ya. ya? kita bertambah kuat iman kita kita akan jadi lebih tawaduk kita lebih menghormati orang insya-Allah kita nak sambung perbincangan kita berkenaan dengan soalan kubur. Uh, antara soalan yang bakal ditanya dalam kubur. Nanti, antara soalan yang bakal ditanya, uh, tidak akan berganjak dua kaki anak Adam menghadap Allah pada hari kiamat. Sehinggalah akan ditanya beberapa perkara. Akan ditanya, an umrihi fi ma'afnah. Akan ditanya tentang usianya. Dia habiskan usia ke mana? Antaranya lagi dia akan ditanya tentang wa an malihi min ayna iktasabahu wa fi ma anfaqah harta yang dia perolehi bagaimana dia dapat macam mana dia belanja Yang ketiga yang akan ditanya lagi ialah an ilmihi fi ma amila fihi ilmunya ada apa yang telah dia amal daripada ilmu tersebut yang keempat yang akan ditanya ialah an jasadihi fi ma ablah fi ma afna fi ma ablah atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam akan ditanya juga tentang tubuh badan kesihatan dia ke mana dia pergi dan akan ditanya juga apabila setelah, disebut dalam hadis setelah keluarga dan kawan-kawan yang hantar seseorang jenazah ke kubur yang lahat akan datang malaikat yang akan tanya tentang siapa tuhan kamu Siapa nabi kamu? Tentang siapa saudara kamu? Tentang al-Quran, apa kitab kamu, apa kiblat kamu? Semua ni akan ditanya. Orang yang beramal dengan perkara-perkara ni di dunia, insya-Allah senang jawab. Ada pun orang yang hafal jawapan, tapi dari segi amalan dia tak beramal, maka dia akan tak boleh nak jawab. jawab. Ha, ini masalah. Kita beriman, kita yakin bahawa soalan ni akan ditanya dan cara kita yakin juga baru nak dapat jawapan, kita kena beramal kat dunia ni dengan Konten kepada jawapan-jawapan tersebut Maka barulah kita selamat hmm. Ada soalan tak? Ustaz ah, uh, Tadi kita dah bincang berkenaan dengan Jin juga akan kena Kalau dia dapat nikmat, dia akan dapat nikmat Azab pun dia akan dapat azab Jadi saya nak tanya Ustaz Jin ni ada yang mati syahid tak? Jin mati syahid? Nah. Jin mati syahid Jin mati syahid Wallahu a'lam lah saya. Saya tak pasti lah jin mati syahid saya kena check dulu. Insya-Allah kita cuba jawab dalam episod-episod episod akan datang lah. Jin mati syahid ke ada siapa yang tahu? Ha? Tak pernah. Ada yang pernah ziarah jin mati syahid ke tak ada? Tak pernah. Kita kena check dulu saya pun tak pasti juga sedang penonton dikasi sekalian. Yang pastinya uh, malaikat menyertai perang ada pegang dah dulu kan pegang Badar pegang dan sebagainya itu ada. ada pun jin mati syahid wallahu alam nak pakai logik pun tak baik kalau nak kalau nak kira logiknya bagaimana ada azab kubur bagaimana ada uh, pemerintah-pemerintah khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun nak kira logiknya ada la jin yang pergi berjihad ada jin beriman, ada jin kufur dan ada jin mati syahid tapi itu logik saya minta maaf saya tak berani nak jawab kena check dulu perkara ni ada soalan lain? Ha, Ustaz, tadi kita dah, kita dah belajar mengenai azab kubur, Ustaz. Uh, kita dah lihat bagaimana azab uh, kubur yang amat berat lah bagi mereka-mereka yang uh, lalai di dunia ni, Ustaz. Saya nak tanya, Ustaz, apakah hukumnya, Ustaz, jika kita buat... Uh, sebab sebelum ni ada yang dia orang buat kubur tiruan, Ustaz. Di mana kita boleh duduk dalam kubur tu selama beberapa hari yang kononnya untuk merasai azab kubur ni. Oh, duduk dalam kubur tu. Ha, dia Ustaz. Uh, dia, dia tutup, Ustaz. Pakai kayu. Oh, dia tak timbus dengan tanah? Ha, tak timbus. Adakah benda ini dikira sebagai satu perkara yang kurafat atau apa, Ustaz? Kemudian duduk berapa lama? Dalam sehari dua, Ustaz. Tapi, ada lah. Ya. Ada keluar untuk makan semua. Hmm. Hmm. Broadband ada lah dalam. <laughs> Boleh nak update Facebook ke apa. Komen, komen. Tidak itu yang dikasih sekalian. Persoalan ini sebenarnya bagus. Memang ada yang diamalkan. Hmm. Ada di dalam sebahagian amalan-amalan yang uh, diusahakan oleh orang-orang uh, yang terlibat dalam bidang, katanya dalam bidang tasawuf ataupun dalam bidang-bidang tarikat tertentu. Dia salah satu usaha untuk kita feel, untuk kita betul-betul rasa suasana kubur, maka usaha yang dilakukannya ialah dia buatlah macam kubur tadi, Kemudian dia tutup dia duduk dalam. Dan memang kat kawasan kubur. Berani? Tak wani. Berani kalau nak suruh try Boleh. Ah, ha? wallahu alam. Yang pastinya kalau kita melihat di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah terang tentang kubur. Rasulullah terang tentang makna kematian. Rasulullah terang tentang suasana azab dan nikmat kubur. Rasulullah terang Wallahu alam setakat yang saya tahu tidak pernahlah Rasulullah uh, gali lubang kemudian ajak para sahabat duduk sedemikian tapi bagi sesetengah ulama yang mengamalkan cara ini ada ada aliran yang cuba dengan cara ini ada alasan maknanya dia kata kita nak suruh biar feel tu lebih lagi terbagi hadis terbagi al-amanah kita ni tak faham bagaimana para sahabat faham bahasa Arab jadi kita nak ajak pergi untuk rasa tu lebih hebat lagi Wallahu alam bagi saya yang paling penting ialah tambahkan ilmu. Saya nak kata tak boleh, nak kata khurafat pun tak berani juga. Wallahu alam. perkara ni pun mungkin kita kena selidik dulu. Selagi mana dia tak ada iktikad-iktikad yang rosaklah. Kalau ada yang mengarut sampai tak sembahyang fardu, duduk dalam kubur tu sampai tak sembahyang fardu tu kira tanam sekali lah. Nah, ya, itu memang confirm tak boleh lah. Ha, sehingga tak tunaikan nafkah untuk anak-anak, untuk isteri, tu confirm tak boleh. Tetapi perbuatan itu secara khusus saya wallah Allah. apa pun yang confirmnya betul, confirmnya baik, kita tambah ilmu tambah ilmu sebagaimana yang dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat carilah guru-guru yang apabila kita duduk dalam majlisnya kita akan ingat akhirat kita akan ingat syurga kita akan ingat neraka ini yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat sekadar itu pertemuan kita buat kali ini semoga dipanjangkan umur dalam temu janji temu janji yang akan datang insyaallah akidah asas kesatuan ummah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.